Yes, salam sejahtera tuan-tuan dan puan. Selamat menonton Hwagor Channel. Ya, tuan-tuan dan puan, adakah anda tahu angka sebenar jumlah ahli parlimen yang masih menyokong Perdana Menteri Muhyiddin setakat hari ini? Ya, sebelum saya teruskan berita gempar ni, sila subscribe ke Hwagor Channel dan sila buka loceng di sekali ya. Jom tuan-tuan dan puan, kita tengok berita gempar ini dari FMT. Bersuaralah, kata Najib kepada Azhar berhubung surat sokongan ahli parlimen. Wow, jom kita tengok. Bekas Perdana Menteri Najib Razak mendesak Speaker Dewan Rakyat Azhar Azizan Harun bersuara mengenai surat rasmi jumlah sokongan ahli parlimen yang dihantar beliau kepada Yang di-Pertuan Agong. Dalam surat bertarikh 10 Ogos itu, Azhar mengemukakan senarai ahli parlimen terkini yang menyokong Perdana Menteri hanya berbaki 100 orang sahaja. Ya, susulan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi mengemukakan surat akuan bertarikh 4 Ogos mengenai 5 ahli parlimennya menarik sokongan terhadap Muhyiddin Yassin dengan serta-merta. Selain peletakan jawatan Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Samsul Anwar Nasara sebagai Menteri Tenaga dan Sumber Asli dan Ketua Wanita UMNO Noraini Ahmad sebagai Menteri Pengajian Tinggi. Najib berkata, surat itu adalah bukti rasmi bahawa Muhyiddin sudah hilang majoriti dan sedang melanggar perkara 434 Perlembagaan Persekutuan. Apatah lagi dengan pengakuan dia semalam bahawa dia tiada majoriti. Surat ini dah tular dan pemuda UMNO sudah pun membuat laporan polis 2 hari lalu, tapi Speaker Dewan Rakyat masih membisu dan tak menafi, katanya di Facebook. Semalam, dalam satu sidang media yang dipancarkan di seluruh negara, Perdana Menteri berkata beliau tidak akan meletakkan jawatan ketika ini kerana tiada seorang pun ahli parlimen dapat membuktikan mempunyai majoriti cukup untuk menjadi Perdana Menteri baru. Saya memikirkan dalam keadaan tiada seorang pun ahli Dewan Rakyat lain yang mendapat sokongan majoriti pada masa ini, Perdana Menteri yang baru tidak boleh dilantik menurut perlembagaan. Apabila Perdana Menteri tidak boleh dilantik, maka Kabinet pun tidak boleh dilantik dan kerajaan baru tidak dapat dibentuk, katanya. Bagaimanapun, Najib berpendapat, sekiranya surat berkenaan sah yang menurut beliau adalah 100% julin, sebarang keputusan kerajaan pada hari ini boleh dicabar dalam mahkamah. Ini kerana Perdana Menteri ke-8 sudah hilang keabsahan dan kuasa mengikut perlembagaan, katanya. Perkara 43 perlembagaan menyatakan Perdana Menteri perlu meletak jawatan atau menasihatkan Yang di-Pertuan Agong untuk membubarkan parlimen bagi melantik Perdana Menteri baru. Ya, tuan-tuan dan puan, sekian sajalah video kali ini. Sila beri komen anda, apakah pendapat anda tentang apa yang dikatakan oleh Dato' Sri Najib Razak tadi. Untuk ini, jangan lupa subscribe ke Hwagor Channel. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.